بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هدي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا زدنا علما رب اسره لي صدري ويسر لي أمري واهل لقلة من لساني يفقه قولي اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والربا والزنا وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم Alhamdulillah bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnia nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala dapat kita bersama-sama pada pagi ini untuk kita menyambung lagi kuliah kita di dalam tajuk kemarin kita sebut bahawa tu prinsip yang kelima yang kita sebut kemarin setiap rekaan itu adalah bidah ah dan mereka-reka itu adalah sebab larangan dan juga penolakan dia macam mana. Apakah dia larangan dan bagaimanakah penolakan kepada hujah tersebut. Kita telah baca macam mana kemarin huraian kepada usul ini itu hadis Aisyah radhiyallahu anha man ahdasa fi amrina siapa-siapa yang ahdasa fi amrina buat satu perkara dalam urusan kami maka dia tertolak fahuwa raddun dan kita telah sebut penggunaan wukfa tu sendiri macam mana pada kemarin hari ini kita sambung sikit lagi berkenaan dengan dalil ini dalil bid'ah ini baik <tuh> kaedah yang dikemukakan daripada hadis ini dan setiap perbuatan akidah merupakan perkara yang direka adalah bida'ah. Adalah sesuatu itu adalah bida'ah, maka perkara itu adalah sesat dan sesat bererti menjauh dan menyimpang daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Firman Allah dalam surah An-Nur, "Falyahdhir alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw tusibuhum adabun alim." Oleh kerana itu hendaklah mereka mengingkari perintah oleh kerana mereka mengingkari perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beringat serta berjaga-jaga jangan mereka ditimpa bala bencana atau ditimpa azab siksa yang tidak yang, yang tidak terperi sakitnya surah an-nur ayat 63 perkara baru yang direka dalam agama adalah ditolak kerana tidak ada contoh daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan tidak ada asas dalil agama mengikut kaedah usul fiqh atau prinsip pembinaan kepada hukum ha? mencipta <tuh> ataupun mereka dalam agama terutamanya pada bab akidah adalah ibadah adalah tertolak. Berasaskan kepada ini, maka kita tegaskan pembahagian bid'ah ah kepada terpuji dan keji tidak saudara dengan ilmu usul fiqh. Bagaimana saya sebut kemarin lah. Kita nak bahagi bid'ah ah itu, bid'ah sayyi'ah dengan bid'ah ah hasanah. Adalah satu benda yang tidak relevan. Akana ha, kerana setiap benda bid'ah ah itu sesat dan kalau kita nak bahagikan kita boleh bagi kepada sebagaimana kita telah sebut sebelum daripada ini pada siri yang ketiga tak silap saya iaitu bid'ah bid'ah ah, idafiyah ataupun bid'ah tarkiyah yang kita telah bincang pada siri yang ketiga dan siri yang keempat baik bagaimana untuk kita menerapkan usul ini usul yang mana tu usul yang kita baca kemarin iaitu setiap mereka adalah bid'ah ah dan mereka maka mereka yang reka itulah Maka mereka-reka itulah sebab larangan dan penolakan dia macam mana. Baik. Kita pergi kepada poin yang kedua dalam dalam prinsip yang kelima ini. Iaitu penerapan kepada usul ini macam mana. Berdoa selepas solat jenazah adalah perkara yang baru dari mereka. Dan ditambah kepada kaifiyat sembahyang jenazah. Perbuatan ini terdiriwayat dalam mana-mana hadis. Doa yang ditunjukkan oleh Nabi SAW ketika masih dalam sembahyang. Perkara ini jelas disebutkan oleh kitab-kitab hadis dan fiqh. Apabila suatu amalan tidak ada sandaran dan riwayat, suahir bermakna itu adalah tambahan dan rekaan. Setiap rekaan itu adalah bida'ah dan setiap bida'ah itu adalah sesat. Walau pada, pada asasnya doa itu dianjurkan, tetapi apabila cara dan tempat tidak mengikut sunnah Nabi SAW, maka ter ia menjadi satu bida'ah yang amat ditegah. Baik. Bersedekah atau membahagi-bahagikan makanan selepas semayang jenazah adalah perkara baru dari kira-kira agama. -kira Tidak ada dalil yang menyuruh bersedekah pada waktu itu. Daripada sudut, perbuatan membahagi makanan seolah-olah satu helah supaya diperbolehkan sembelihan dan jamuan ketika pengkebumian mayat sedangkan amanah itu telah dilarang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada anas qala nabi sallallahu alaihi wasallam Kata ada pada Anas katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda tidak ada sembelihan untuk orang mati dalam Islam. Rawahu Abu Daud hadis nombor 3222. Hadis di atas menunjukkan larangan daripada menyembelih haiwan di perkuburan. Larangan ini bersifat menyeluruh tanpa menentukan masa-masa khusus dan menyembelih pada masa perkuburan termasuk dalam larangan ini. Al-Khattabi ketika menghuraikan latar belakang hadis ini beliau menulis orang yang Orang-orang jahiliah menyembelih unta di atas kubur lelaki yang dermawan dan mengucapkan kata-kata, kami -kata, kita membalas jasa baik dilakukan seumur hidup dengan menyembelih unta untuk tetamu yang datang. Oleh itu kita menyembelih di kuburnya supaya dimakan oleh binatang-binatang dan burung-burung. Ini boleh tengok dalam syarah kepada Abu Daud, jilid yang ke-9, halaman yang ke-26. Apabila tujuan larangan menyembelih binatang dikubur mengandungi larangan mengadakan jamuan, baik orang yang hadir ataupun untuk binatang-binatang yang singgah dikubur, maka membahagikan makanan itu termasuklah tujuan larangan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dengan bersedekah dan membahagikan makanan pada waktu itu, seolah mencari jalan supaya jamuan untuk diadakan orang yang mati itu diperbolehkan. Namun kesimpulannya, kita dilarang daripada mengadakan perkara baru dalam agama sebaliknya kita diperintah supaya berpegang teguh dengan sunnah Nabi SAW. Amalan amalan yang disepakati oleh para sahabat, kerana itulah sebenarnya membawa kita kepada jalan hidayah yang petunjuk. Baik. Penerapan kepada isu, isu ini yang kita dapat sebut di sini bahawa, berdoa selepas salat jenazah. Ni ramai orang kita yang tidak faham. Dia kata apa salah ini kita berdoa. Sembahyang jenazah itu sendiri merupakan telah menjadi doa. Telah jadi doa. Perkara yang kita kena dahulukan semasa jenazah ini itu menyegerakan jenazah ke tanah perkuburan. Dalam apa jua situasi sekalipun, hendaklah kita segerakan jenazah itu supaya pergi ke tanah perkuburan. Apabila kita mengadakan bacaan-bacaan tertentu lepas daripada solat jenazah yang tidak mari daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita melambatkan proses jenazah itu sampai ke tanah tanah perkuburan tidak disebut dalam mana-mana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini kita kena fahamlah ni. Ada orang yang tak faham dia marah sebut benda begini tetapi kita sebut di atas kenyataan yang betul, yang benar. Bermakna pada ketika itu ramai orang pada dulu ramai pada zaman dulu ramai orang yang mati di kalangan sahabat sendiri. Ada yang Nabi menyembahyangkan jenazah mereka, tetapi tidak disabitkan nabi berdoa selepas daripada solat jenazah tersebut. Maknanya terus bawa pergi. Assalamualaikum, assalamualaikum tu bawa pergi. Tidak sabit dengan berdoa selepas daripada itu kerana telah pun ada telah pun ada doa di dalam sembahyang jenazah itu sendiri. Allahummaghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu 'anhum akan muzalahum mas'amad qalahum tuah panjanglah ah kalau tak Allah maghfir lahum warhamhum wa afihum anhum setakat tu tak boleh doa-doa yang lain untuk untuk orang mati Allah la tahrimna azab wa la taftina ba'da itu di antara echt... doa-doa Allah ja'al so, like qabrahum rawdatan min riyadil jannah dan sebagainya semaian kepada orang mati itu merupakan doa Bait itu, pada takbir yang keempat itu Allahu akbar yang keempat maka dia bagi salam tu. Karena itu merupakan salah satu daripada sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Elok-elok buat begini. Tak doa, orang kata oh Allah siapa tak doa langsung. Semayang tu sendiri dia doa dah. Semayang jenazah tu dia doa dah bukan kena cukup 40 orang cukup 100 orang tidak ada seorang saja yang ikhlas dalam ramai itu, 10 orang tu ada seorang je yang ikhlas yang dia mari tidak kerana menalai kerana dia tu kawan kita kawan kita selalu mendoakan kita masa hidup masa mati juga dia mendoakan kita seorang sahabat kita cukup untuk Allah Subhanahu wa taala makbulkan kerana dia berkawan kerana Allah Subhanahu wa taala dan orang yang berkawan kerana Allah dah kasih kepada Allah sayang kerana Allah Ta'ala ni, berkawan dia akan duduk di bawah naungan aras Allah. وَرَجُلَانِ تَحَبَّانِ فِي اللَّهِ tu orang lelaki yang mereka itu berkasih sayang mereka itu. Berkasih sayang ni bukan bukan maksud lain. Berkasih sayang makna mereka bersahabat dua orang tu Kerana Allah dan Rasul. Maka dia di bawah, di bawah naungan aras Allah Ta'ala. Kadang-kadang hak kita panggil untuk salat jenazah tu panggil sekolah tu panggil sekolah ni panggil tak salah panggil sekolah ni tak salah kanggu dia dia nak belajar lagi budak-budak sekolah ni tapi kita panggil untuk apa untuk ramai orang kampung kita boleh 2 3 4 kerat orang kampung ada 400 orang Hak mari solat jenazah tu 10 orang Hak lain ramai budak pondok ada budak mahat tahfi ada apa semua benda ni sebenarnya di mana tanggungjawab orang kampung tu sendiri untuk orang kampung dia apabila dia telah pun meninggal dunia seseorang baik dan juga bahagi makanan sewaktu sewaktu apa ni bersedekah sewaktu selepas daripada solat jenazah itu apa tujuan dia nak bersedekah tu masa lain setengah tempat tu bagi gula bagi makanan dan sebagainya sebab ada larangan daripada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalau hadis kita baca tadi hadis Abu Dawud ada larangan daripada nabi maka kita tinggalkan benda tu sebab ada larangan bagi dengan nasi buku, bagi dengan gula apa semua sekali. Bagi duit pula RM5, RM5. Ringgit, ringgit dah kalau orang tu mati tu miskin. Ah, kita miskin, Tok Lebar ni miskin pun balon, duit. Nah, nama-nama sekolah tu kan. Tak ada orang mati, tu termenuh tetangga. Tak ada orang mati. Ada orang mati boleh juga RM50. Duk tengok tu imam masjid tu lambak tu imam ni mati tua-tua dah. Tak mati-mati tu imam ni. Nah, untuk apa? Untuk dapat duit semayang mayat, dia bagi RM5, dia bagi RM10, dia bagi gula sekilo, dia bagi telur, macam-macam. Sedangkan benda itu tidak ada nas bersedekah pada ketika itu. Bersedekah tu baik. Tetapi bersedekah pada ketika itu ketika itu adalah satu benda yang berbentuk ibadah yang baru. Maka dia tolak, ditolak sama sekali. Tidak betul sama sekali. Jadi kesimpulannya, dilarang mengada-adakan perkara baru dalam agama ini. Apatah lagi nak turunkan jenazah itu dengan dengan azan. Lagi-lagilah. Tidak ada sandaran. Tidak ada sandaran. Kalau ada sandaran pun hadis palsu. Tak ada hadis daripada Nabi SAW. Jadi macam mana dia boleh buat benda itu? Dah kan benda itu tidak ada hadis. Bermakna dia tak tahu. Dah Kalau tahu dah kena tinggalkan. Nabi cukup mudah nak bagi orang mati, cukup mudah mati. Orang kampung gi urus semua sekali kalau orang tu miskin, apa semua sekali kita pakak-pakak tolong. Tak ayo buat keluar duit. Ni susah nak buat keluar duit nak jamu tok lebar lagi malam tu tok lebar kalau mi goreng saja dia mengatahle selo sikit. Nah, kalau kena gula ayam, gula kambing tu oh, gitu, cabuk ke piah. Putuh tasbih. Nah, bergegar tiang rumah tu. Apa apa gula kambing. Ha nah, tu masalah tok lebar kita ni. Bukan kita nak makan atau orang yang tengah bersedih tu. Tak perlu pun. Buat di masjid, tahlil pun tak perlu. Tak perlu. Tak perlu buat. Untuk apa kita buat? Ha? Lalu kita kata, kita mazhab syafi'i. Mazhab syafi'i pun tak suruh buat. Mazhab apa awak ni? Kata saya mazhab syafi'i, mazhab syafi'i ada. Mana ada mazhab syafi'i? Al-Imam Syafi'i sendiri melarang benda tersebut. Tahlil itu baik. <tuh> Kalau kita buka sini. Kita buka beberapa dalil yang menyebutkan apa yang saya sebutkan tadi. <tuh> kita bercakap tu berdasar kepada apa yang disebut oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan benda ni. Baik, kita tengok. Dalam kitab Dalam kitab apa ni orang panggil Kitab pondok sendiri pun disebut Perkataan makruh dengan bid'ah ni Bukan saya sebut ni Ialah kitab pondok sendiri Nanti kita cari sekejap eh. Ya. Sabar tuan-tuan jangan ke mana-mana Baik <tuh> Kalau tuan-tuan tengok Amalan-amalan orang kita yang duk buat ni Kadang-kadang dia ikut orang dia ikut orang. Dia bukan ikut dalil, ikut kitab. Tidak, dia ikut orang. Dia ada orang sebut benda tu, maka dia pun buatlah benda tu. Dan dia jadikan benda tu sebagai usul kepada kepada kehidupan dia. Dan kehidupan dia tu jauh daripada apa yang disebut oleh Nabi SAW. Akhirnya apa? Akhirnya dia hidup dalam keadaan sangkaan semata-mata. Kalau kita tengok video kita di peringkat awal dulu, saya sebut berkenaan dengan Syaitan syaitan hanya hidup dengan sangkaan sebab tu dia boleh sebut dia boleh sebut kepada kepada Allah Subhanahu wa taala selepas Allah Subhanahu wa taala suruh Nabi Adam suruh malaikat itu sujud kepada Adam iblis tak mau sujud kenapa kerana dia ada satu anggapanlah diri dia anggapan anggapanlah diri dia itu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin tu dia sebut khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin saya dijadikan daripada api dan Adam itu daripada tanah macam mana saya nak tuju sedangkan api itu lebih mulia daripada tanah Allah Taala tak pernah sebut walaupun sepatah api itu lebih mulia daripada tanah tidak pernah disebut oleh Allah Subhanahu wa taala api itu lebih mulia daripada tanah tetapi disebut oleh iblis kerana iblis hanya buat sangkaan semata-mata sangkaan semata-mata. Bukan hujah, bukan dalil. Hanya sangka. Macam orang kita juga. Hiduplah sangkaan. Takkan tak molek. anda sebut. Takkan tak betul. Takkan salah. Ha, ah, baik kita tengok. Kita tengok satu kitab dalam Furuk Masail. Syekh Daud Fatani. Furuk Masail muka surat halaman 183. Juzuk yang pertama. Kalau kita tengok apa ni dia sebut. Dan demikian lagi dikerjakan manusia bagi barang yang dinamakan ia kafarah. Dan daripada dikerjakan wasyah yakni berhimpun memberi makan awal malam. Kemudian daripada tanam mayat tujuh hari, dua puluh hari, empat puluh hari umpamanya. Yang demikian itu haram kah atau makruh atau harus. Maka dijawabnya maka segala itu makruh yang dicela pada syarak kerana ditegah pada syarak. Ini kata Ibnu Hajar tiada sah wasiatnya kalau dia berwasiat. Itu adalah furuk masail disebut. Orang kita kata oh, makruh je pun, makruh yang dicela. Yang ditegah. Itu kata dia. Yang kedua, kitab idaman penuntut Ghazali bin Yahya. Kalau kita tengok di sini, apa dia sebut? Ahli jiran si mati atau kerabat-kerabat si mati yang jauh sunat menyediakan makanan satu hari untuk keluarga si mati. Itu ha, tu sunuh Nabi, sunat menyediakan makanan. Adapun menyedia makanan oleh keluarga si mati dipanggil orang ramai berkumpul padanya. kata Ibnu Sabbah dan lain-lain ulama ini ialah bid'ah ah dan tidak diharuskan. Bid'ah ah tidak diharuskan. Apalagi di, kalau digunakan harta si mati atau hutang yang terlibat dengan hak anak yatim adalah haram. Ini adalah kitab idaman penuntut. Kitab Sabil Muhtadin, karangan Muhammad Asya' al-Banjari, disebut lagi. Dan makruh lagi bida'ah makruh lagi bidah ah. dia yang sebut bidah ah ni bukan kita, bukan orang-orang yang disebut sebagai wahabi yang sebut sebagai bidah ah, tidak dia yang sebut bidah ah. makruh lagi bidah ah, iaitu bagi kematian diperbuatkan makanan diserukan manusia atas memakan ia dahulu daripada menanam ia dan kemudian daripada seperti ia, tercatat demikian lagi makruh lagi bidah ah bagi segala mereka yang diserukan perkenankan seruannya muka surat 87 disebut lagi dalam kita abahul mazi Idris Syed Al-Marbawi ada pun memasok ahli mayat Adapun termasuk ahli mayat akan makanan yang dihimpunkan orang-orang memakannya maka kerja itu tiada naqal daripada sesuatu maka bidah ah yang tidak elok. Dalam kitab Abu Ghiyatu Talib Syekh Daud Fatani sebut halaman 34 makruh lagi bidah ah, pada segala diserukan ia memperkenankan seruannya haram disediakan makanan bagi orang yang meratap itu dan, dan bagi orang yang meratap, meratap kematian dan menangis menyebut kelebihan kerana demikian adalah menolong perbuatan maksiat. Itu semua adalah kitab-kitab yang kitab-kitab orang panggil kitab-kitab yang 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 apa ni yang dibelajar oleh orang pondok kita. Semua disebut makruh, bid'ah ah, tercela, disebut haram dan sebagainya. Dan dalam hadis Nabi pun sebut begitu, dalam kaedah bersebut begitu, macam mana orang kita boleh ambil benda itu? Dan boleh menjadikan dia sebagai adat. Adat semata-mata. Tuan-tuan sekalian, nak buat makan ni buat masa hidup. Bukan buat masa mati, pesan pada anak-anak supaya buat, tidak. Masa hidup ni kita buat makan. Masa hidup ni sungguh kita jamu orang makan. Sebab Nabi sebut at-ta'imut jamu orang makan. Masa hidup ni kita bagi kau orang makan baru dapat pahala. Ni masa mati nak kita buat supaya kirimkan pahala. Ah oh, awak malaikat tu macam Jidek macam SkyNet macam Pos Malaysia ke? Kirim-kirim pahala gitu. Ha? Nak buat pahala ni masa kita hidup ni. Masa ni ni, tengah hidup lagi ni buat pahala banyak-banyak dan itu menjadi bekal masa kita mati bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala menjadi bekal. Bukan masa kita mati Barulah lah su anak kita buat tidak. Anak kalau nak buat amalan apa ni amal jariah pada ibu bapa iaitu dengan cara dia buat macam mana dia meneruskan kebaikan yang dibuat oleh ayah dia. Dia selalu tengok ayah dia bersedekah, dia pergi bersedekah ke masjid ke mana ke bagi orang makan dengan niat bahawa ayah saya ni tunjuk benda yang baik pada saya, saya bersedekah ni sebab apa? Sebab ya Allah ayah saya tunjuk benda saya baik itu dia bersedekah. Ayah dia selalu baca Quran lepas subuh baca Quran. Ya Allah saya baca Quran sebab selalu daripada kecil tengok ayah saya baca Quran. Boleh ke tak? Boleh. Pahala ayah. Kerana ayah itu mengajar benda yang baik. Tak susah pun nak. Nak untuk kita ni mati dalam keadaan pahala kita itu tidak mati bersama dengan kita. Kita nak supaya kita mati, dosa kita mati bersama dengan kita. Pahala jangan mati. Itu tanda seorang anak yang kasih kepada ayah dia, amat dia bukan sahaja berdoa untuk ibu bapa dia, tetapi dalam masa yang sama, dia meneruskan kebaikan yang dibuat oleh mak ayah dia, semasa mak ayah dia hidup. Lesa masalah. Bukan mak ayah mati panggil orang baca-baca ni, kirim pahala. Panggil-panggil orang baca ni, kirim pahala. Oh gitu. Jadi, dia ingat ke ugama-ugama ni macam jabat puh boleh kirim-kirim gitu. Benda hak boleh kirim tu boleh kirim. Selawat ke nabi duk di mana pun sampai kita selawat ke nabi. Man wahidatan. Nabi kata siapa yang selawat kepada aku satu selawat Allah taala membalas dengan memberkati, merahmatinya dengan 10 kali selawat. Kalau lain kita dengan lain nabi tu berselawat. Sampai, duduk di mana pun sampai. Tak nak, taklah kita kata kena panggil orang, mari duduk sepadang dulu, kena ada gendang dulu, kena ada apa kena lambai tangan, kena pasang lampu, handset macam saya sebut kemarin tu, baru sampai. Kena ada ke bakar, kena ada buhur ke, baru sampai. Tidak, tidak, tidak. Duduk mana-mana pun sampai. Selawat pada Nabi wasallam Duduk di rumah kita, duduk di masjid, dalam kereta, kau sampai pada Nabi. Dengan syarat selawat itu, selawat di sunnah kepada nabi sallallahu alaihi wasallam Berbaliklah kepada sunnah ini bukan dengan cara mengikut hawa nafsu kadang-kadang kita sebut begini ni orang hak tak pergi masjid dia boleh faham tapi orang masjid hak marah orang masjid hak marah orang hak agama ni marah sebab apa tak tahu, saya pun tak tahu sebab apa. Mungkin tutup puyuk nasi dia, mungkin tak ada orang panggil dia tahlil, mungkin tak ada orang panggil dia mengaji atas kubur dan sebagainya. Mungkin tidak ada orang panggil. Itu tempat dia cari makan. Cari makan kot lain lah. Cari makan kot lain. Menega kot lain. Bumi Allah Ta'ala ni luas. Untuk Allah Ta'ala bentangkan rezeki. وَمَا مِنْ دَابَتٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى Tidak ada benda yang melata di atas muka bumi ni. Melainkan Allah Ta'ala tetap rezeki baginya. Ada rezeki. Cuma kita kena cari pintu rezeki mana. Jangan cari kau ni jangan. Jangan cari dengan menunggang agama dengan. Allah Taala tidak redha. Baik. Habis di situ. Kita sebut tu kira-kiranya prinsip kita yang kita pegang, yang kita pegang apabila benda itu berdalil dan bukan lepas pada mati je Nabi ajar, masa tengah sakit tu Nabi ajar dah. Masa tengah nazak, masa nak menyawa tak boleh tu Nabi ajar, kita nak buat apa masa tu? Kita tak tengok saja masa tu. Masa tu kita buat apa? Kita ajar dia kalimah la ilaha illallah. Masa dia sakit itu. Kita ada adab ziarah orang sakit, orang tak pergi lama-lama ziarah orang sakit ni. Orang ucap ucapan doa-doa yang baik. Bukan orang kata tengok orang sakit itu. Ha, dia kata kawan saya seorang lagi tu sakit begini seminggu baru mati. Ha, oh, Gini, kalau mari tengok kita sakit baik balik tak payah mari. Ya? Dia tak bagi semangat pada kita. Kawan tu sakit. Dia kata kawan tu kawan dia dulu sakit mencawok ni seminggu je hidup batu mati. La ilaha illallah. Baik. Kita masuk prinsip yang keenam. Setiap bid'ah adalah sesat. Itu prinsip yang keenam. Huraian kepada prinsip ini kita tengok. Apa dicipta oleh manusia dalam agama dan apa dinisbahkan oleh manusia sebagai ajaran agama? tanpa sebarang dalih lah bidah. Ah. Dan setiap bidah ah itu sesat. Bidah ah adalah satu penambahan, pengubahan dan pengurangan dalam agama yang menukar rupa sebenar ajaran di bawah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ajaran Islam yang terkandung dalam Al-Quran dan Sunnah merupakan satu petunjuk dan pedoman kepada manusia. Tidak ada selain daripada keduanya mereka kesesatan. Bida'ah itu tidak termasuk bid'ah ah itu tidak termasuk dalam syariat kerana ia adalah kesesatan bukan petunjuk. Hanya sunnah yang dibawa kepada petunjuk, dan hidayah. Sesu, seterusnya dapat meraih keredaan dan keberkatan daripada Allah Azza wa Jalla. Baik, itu usul yang pertama. Kenapa kita tolak benda-benda yang diada-adakan? Kerana benda yang diada-adakan itu adalah benda yang bukan daripada petunjuk agama. Yang membawa kita ke lembah kesesatan. Bukannya lembah yang betul. Bukannya jalan yang betul. Tetapi ke lembah kesesatan. Daripada itu, kita faham bahawa bid'ah adalah satu penambahan, pengubahan, pengurangan. Menukar rupa syariat itu menjadi syariat yang lain. Bagaimana saya tersebut, nak mati pun Nabi tunjuk ajar, nak urus orang yang mati pun Nabi tunjuk ajar, perkara selepas daripada mati pun Nabi tunjuk ajar. Hubungan orang hidup dengan orang mati pun Nabi ajar. Semua itu diajar oleh Nabi, disentuh oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang tidak mungkin sama sekali kita boleh reka ibadah yang baru untuk menyelesaikan perkara ini. Baik. Dalil kepada usul ini. Dalil kepada usul bid'ah itu sesat ni kita sebut bahawa wa man yudhlilillahi fama lahu min had wa man yahdilillahi fama lahu min mudil ayat surah az-zumar ayat nombor 36 hingga 37 dan ingatlah siapa disesatkan oleh Allah dengan pilihan yang salah maka tidak ada sesiapa yang dapat memberi petunjuk kepadanya dan siapa yang diberikan hidayah petunjuk oleh Allah dengan sebab pilihannya yang benar maka tidak ada siapa yang dapat menyesatkannya firman Allah lagi فما بعد الحق إلا الضلال فأنا تصرفون يونس ayat nomor tiga puluh dua maka tidak ada sesudah kebenaran itu melainkan sesat kesesatan oleh itu bagi kamu bagaimana kamu dapat dipesungkan daripada kebenaran dan hadis yang masyhur daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu amma ba'du fa inna khairal hadis kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu bid'atin dhalalah Maka sesungguhnya sebaik ucapanlah kitab Allah, sebaik baik petunjuklah petunjuk Muhammad sejak jahat perkara dan benda yang reka-reka dan setiap benda reka itu bid'ah dan sesat. Ini adalah kitab Sahih Muslim dalam bab khutbatul hajj, bab tentang meringkaskan sembahyang dan khutbah. Hadis ini menjelaskan pertentangan antara sunnah dan bid'ah. Ah. Sunnah itu membawa kepada petunjuk dan bid'ah ah membawa kepada kesesatan. Percanggahan dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam selaku berlaku dengan mengadakan satu perkara baru dalam agama, itu perkara yang bid'ah. Ibnu Hajar berkata, ucapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, setiap bid'ah ah itu sesat, merupakan kaedah syarah syariah yang kulli, baik daripada lafaznya ataupun secara maknanya. Secara lafaznya, seperti dikatakan hukum perkara itu adalah bid'ah dan setiap bid'ah itu sesat maka bid'ah itu bukan daripada syariah kerana syariah semuanya adalah petunjuk oleh itu jika terbukti hukum perkara tersebut sebagai rakaan dan tambahan dalam agama maka salah maka maka sahlah kedua-dua permis itu hukum perkara ini adalah bid'ah dan setiap bid'ah itu sesat maka ia menerbitkan kesimpulan perkara ini adalah perkara yang sesat baik Dua had, dua ayat Quran, satu hadis Nabi dalil kepada usul setiap bid'ah itu sesat. Dan apabila seseorang yang sesat maka tidak ada lagi orang yang akan mengambil tidak ada lagi orang dapat beri petunjuk kepadanya kecuali dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa yang diberi hidayah, Allah Taala sendiri tidak orang tidak dapat memesungkannya daripada jalan hidayah kecuali dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Yang malangnya apabila manusia memilih jalan kesesatan. Dia tidak pilih jalan yang baik, malah dia pilih jalan yang sesat. Setelah dia ditetapkan kepada depan mata dia benda yang betul daripada Nabi SAW, kita kata hak ni hak betul. Kita kata hak ni hak molek. Hak ni yang elok sebab hak ni ada hadis Nabi, hak ni ada perbuatan Nabi tapi dia tak mau buat juga. Dia pergi buat juga perkara-perkara yang tidak ada sandarannya daripada Nabi SAW. Maka sudah tentu dia memilih jalan sesak setelah di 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 apa di dihadapkan kepada dia jalan-jalan yang baik. Itu cukup bahaya. Baik. Satu persoalan di sini. Ha, dia buat kita satu persoalan. Ada 199 orang, 200 orang tolong share, tolong share live saya ni biar orang semua dapat tahu maklumat yang kita ada ni tolong share lagi. Saya banyak lagi, saya dalam grup ke apa ke, biar tuan-tuan semua dapat pahala sama-sama pagi ni insya-Allah. Persoalannya di sini, Sekiranya ditimbulkan persoalan, bukankah kulli itu tidak selalunya bermaksud merangkumi segala benda yang difahami dari kata nama kulli makna setiap ada selalunya tidak bermaksud merangkumi semuanya. Ha, dia kata. Kata nama disandarkan kepadanya kerana ada kalanya tidak bermaksud sebahagian saya firman Allah Subhanahu wa taala dia kata. Tudammiru kulla syai'in bi amri rabbi Yang menghancur leburkan segalanya dengan perintahnya Al-Ahqaf Dalam ayat ini dia fahami Angin tidak menghancurkan segalanya Kerana ada yang ada kerana Nabi Hud Dan para pengikut yang beriman Terselamat daripada kedahsyatan tersebut Dengan lafaz kulli Bukan menunjukkan sesuatu Semua itu hancur Biar biasalah ni orang berhujah ni Tidak kulli itu untuk semua sebab adalah quran kulli-kulli ini setia separuh-separuh Jawapannya Ialah, penggunaan lafaz kulli di sini adalah mengikut keedah merangkumi segala benda Yang dapat difahami daripada kata yang disandarkan kepadanya Ayat ini bermaksud angin itu memusnahkan segala sesuatu diperintahkan oleh Allah Bukan segala sesuatu di atas muka dunia Al Imam Jarir Tabari Tafsir Tabari menyatakan maksud ayat il angin itu memusnahkan segala sesuatu diperintahkan Allah yakni dihantar untuk memusnahkan apa yang diperintahkan oleh Allah supaya dibinasakan uh, diperintahkan supaya dibinasakan tidak yang lain kerana ia tidak membinasakan Nabi Hud dan orang-orang beriman dengannya ni boleh tengok dalam Jamiul Bayan fi Ta'wilul Quran juzuk 22 halaman 129 ada orang kata kuli ni tidak menuju kepada semua. Dia tuju ada kepada rujuk sebahagian sebahagian contoh apabila angin itu datang menghancurkan semua. Ha, kita kena tengok ayat tu disandarkan kepada siapa. Semua dalam ayat ini juga bermaksud semua kejahatan dalam orang kafir serta kebatilan semua. Hanya terselamat orang beriman. Nak menunjukkan bahawa pada ketika itu banyaknya kekufuran dan kekafiran, sehingga dinisbahkan semua nak banding dengan golongan Nabi Hud dan pengikut dia. Kita kena faham konteks ayat tu sebelum kita bahas kullu itu sendiri. Ayat lain banyak kullu semua. Kullu man alaiha fan. Kullu juga. Wa wajhu rabbik semuanya binasa habis semua sekali semua nabi wa yabqa wajhu rabbi ya tidak binasa hanyalah Allah Subhanahu wa taala kullu nafsin za'iqatul maut tu kullu semua kita kena faham konteks ayat tu sendiri kullu shay'in halikun illa wajha semua kullu kullu tu merujuk kepada konteks ayat yang kita nak hurai itu sendiri kalau ayat yang kita bacakan tadi, ayat yang kita bacakan tadi, cuba tengok. Keedah kullu itu sendiri. Sebab awak kata kullu tidak selalu merangkumi semua di ayat Al-Quran. Tudammir kullu syai'in bi amr rabbi. Kami hancurkan semuanya dengan perintah Allah. Dengan perintah Allah subhanahu wa ta'ala. Maknanya, Nabi Hud dan pengikutnya, Nabi Hud dan pengikutnya itu selamat daripada daripada angin yang kuat itu kenapa? Kerana tidak diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala supaya di diambil golongan beriman itu kullu di sini maknanya untuk golongan yang kufur. Ah itu kita kena faham konteks ayat tu sebelum pada kita sebut. Baik. Itulah kata At-Tabari. Pecahan kepada prinsip ini, tidak ada bidaah hasanah lah agama. Itu pecahan dia. Apabila kita telah mengetahui bahawa bid'ah ah itu merupakan satu jalan agama yang direka dan menyerupai dengan agama tujuan untuk berlebih-lebih dalam mentaati Allah Subhanahu Wa Taala, setiap bid'ah ah itu sesat, maka bid'ah sesat itu perkara yang tercela. Lepas pada kita faham bid'ah ah itu macam mana, yang saya sebut sebelum pada ni pada siri 1 sampai siri ke-7 dah ni, bid'ah ah itu macam mana kita faham dah. Sesuatu yang disifatkan dengan kesatan tidak boleh sama sekali tambah padanya sifat yang menunjukkan kepada kebaikan dan petunjuk. Secara logiknya dia kata tidak mungkin satu perkara dalam masa yang sama disifatkan kepada dua saling bercanggah seperti petunjuk dan yang sesat syirik yang baik maksiat yang terpuji maksiat yang tercela petunjuk perkataan petunjuk syirik dan maksiat merupakan medan maknanya yang tersendiri mempunyai medan maknanya yang tersendiri dan tidak boleh menerima sifat lain yang menyokongnya apabila kita dapati di kalangan ulama menyatakan bidah ah terbahagi kepada bidah ah hasanah bidah ah dalalah maka penting sekali kepada petak tarifan mereka ada adakah itu dari sudut bahasa atau syarak jika bidah ah diungkapkan pada setiap satu perkara baru adalah bidah ah, dan satu bahasa pengertiannya dari satu bahasa yang pengertiannya sangat luas dan merangkumi banyak unsur banyak unsur tetapi apabila ditakrifkan bidah itu sebagai jalan yang direka dalam agama supaya menyerupainya dengan tujuan berlebih-lebihan dalam mentaati Allah bererti itu bidah daripada sudut syarak dan inilah yang dimaksudkan sejak bidah itu sesat oleh itu al, Ibn hajar, al hafiz ibnu hajar al-hafiz ibnu hajar mentafsirkan bidah dalalah sebagai apa yang direka daripada dalil dan syarak sama ada secara khusus ataupun umum eh, ini bermakna ini bermakna jika hanya terdapat dalil umum sahaja maka tidak boleh sama sekali sabitkan dengannya untuk satu ibadah yang baru kerana ia tetap beradalah hukum bidah yang sesat ha, kita faham apabila kita kata bidah tu ada hasanah masalah bidah tu nak tengok dari sudut bahasa ke dari sudut syarak Apabila kita kata bidah ah hasanah tu tujuan kita buat ibadah ni kerana dia bidah ah hasanah. Sedangkan dia ibadah. Maka itu tidak betul. Tidak betul kan apa? Baik. Kalau secara logiklah kita kata secara logik. Adakah syirik sesat? Sebab nabi kata bidah ah tu sesat. Kullu bid'atin dalalah. Dalalah sesat tu sendiri. Kullu bid'atin dalalah muhdasatin kullu muhdasatin bid'ah wa kullu muhdasat bid'ah setiap benda baru tu sesat sesat untuk benda baru tu sesat apa sebab itu perkataan dhal dalam surah taha ma dalla sahibukum wa ma gawa muhammad tidak dalla tidak sesat wa ma gawa dan tidak sesat je ni jenis perangai tidak sesat jenis akidah sebab kesesatan tu ada dua dhalalah dengan riwayah Muhammad tidak kedua-dua. Yang dalalah ni masuk neraka. Oleh kerana tu kita baca ghairil maghdubi alaihim waladhdallin kita sebut. Dallin maknanya sesat jenis akidah. Bila Nabi sebut kullu bid'atin dalalah, setiap benda bid'ah tu sesat. Sesat tu sesat ada ke hak terpuji dengan sesat hak tercela. Syirik hak terpuji dengan syirik hak tercela. Maksiat hak terpuji dengan maksiat hak tercela. Ada begitu. Ini ah, nama dia maksiat tapi kalau buat ni okey. Ha ah, ni maksiat ni, ha ah, ni maksiat juga kalau buat ni berdosa. Eh hey, dia ingat agama ni nak mau bapak kita. Nak buat begitu. Ada maksiat tercela, ada maksiat terpuji, ada yang terpuji syirik tercela, syirik terpuji. <tuh> tak. Ni daripada segi dalil tu pun kita tak boleh nak dah. Orang yang suka buat benda ni memang dia akan cari dalil dia. Kadang-kadang dalil yang umum mengkhususkan suatu benda dalil dalil yang khusus. Sebab tu dia sebut di sini bahawa Ibnu Hajar kata mentafsirkan bid'ah ah dalalah sebagai rekaan tanpa dalil syarak dan kalau buat dalil pun dari yang umum bukan dalil yang khusus kepada satu ibadah. Ah ha, itu kita faham. Baik. Apa diungkapkan oleh ulama sebagai bid'ah ah hasanah tidak lebih daripada apa apa yang dapat kita katakan sebagai masalihul mursalah. Iaitu satu bentuk ijtihak penetapan hukum berasaskan kepada kepentingan dan kebaikan apabila ketiadaan hukum syarak dalam suatu perkara ini maka berkait dengan soal keduniaan bukan soal mengabdikan diri kepada Allah. Apa yang disebut oleh ulama bid'ah hasanah adalah benda yang nak memudahkan kehidupan kita sahaja. Zaman dulu orang ber beruduk di rumah mari masjid. Zaman sekarang mungkin ada orang yang musafir di masjid apa kita buat qolah masjid, kita buat pai air. Bolehlah kita nak kata bidah hak tu. Memudahkan satu perkara untuk orang buat ibadah. Nah, ha? itu bolehlah kita kata bidah hasanah. Bolehlah kita sebut dari sudut penggunaan dan bukan daripada ibadah yang baru tidak. Itu bukan mereka ibadah tetapi benda yang disebut sebagai memudahkan seseorang itu buat ibadah. Zaman dulu mungkin kena pegang Quran. Apabila mari zaman sekarang ada stand depan tu ada Quran besar. Kalau kita tahjub, kita boleh tengok Quran depan. Ni boleh kita panggil bid'ah ah hasanah. Untuk kita buat ibadah. Itu benda yang kita kena faham. Soal bid'ah ah hasanah. Tak faham yang ni lah tuan-tuan rahmati oleh Allah. Dia jadi nak buat perkara-perkara tu dia tak tengok kepada dalil. Dia pakai buat je. Ibn Umar berkata, setiap bid'ah ah itu sesat walaupun orang ramai melihatnya baik. Ni boleh tengoklah Hibbatullah. Syarah Usul I'tiqad Ahli Sunnah wal Jamaah jilid 1 halaman 92. Ini bermakna kebenaran itu tidak diukur dengan ramai yang melakukannya tetapi berdasar kepada dalil yang sahih dan cara yang tepat memahaminya. Bukan bermakna orang ramai buat maka benda itu betul. Ramai orang buat begini maka benda tu dikira dikira benda yang betul tidak. Sebab kata Ibnu Umar walaupun benda tu ramai orang buat tapi dia bidah ah, dia tetap bidah. Ah. Walaupun sikit orang yang tak buat benda tu. Dalam Malaysia ni diperleh sembahyang tak kunut. Tempat lain semua baca kunut. Kita tak kata kunut tu bidah. Ah. Kita kata kunut tu khilaf. Cuma mazhab ulil amri diperlih tak baca kunut. Masjid-masjid diperleh hak di bawah ulul amri Semayang mesti tak baca kunut. Sebab apa? Sebab kena taat pada ulul amri. Kecuali masjid tu adalah tanah kita, kita tak buat jumaat, keluarga kita je semayang. nak baca kunut setiap hari ke? nak baca kunut apa ikutlah sebab masjid tu hormat bapak mu. Tak ada orang nak marah. Tapi apabila masjid ni bukan hormat bapak kita, bukan hak tok bila, bukan hak tok imam, bukan hak ejaki masjid, masjid ni hak ulul amri. Sebab tu ada surat watikah pelantikan. Ditanda tangan oleh Tuan Kuraja kerana surat watikah lantikan dia beri kepada imam, kepada Bilal. Dia merupakan wakil kepada ulul amri Berdosa besar dia kalau tak ikut ulul amri Berdosa besar Kerana ulul amri menyuruh kepada perkara yang baik Bukan perkara yang jahat Soal peribadi itu bukan soal kita Soal dia suruh mentarbi masjid itu dengan kaedah dia, dengan cara dia. Itu soal ulul amri. ulul amri begitu baik mentarbi. Tiba-tiba kita hak imam, hak tok bila, hak aja ke masjid nak lawan ulul amri. Ni semua sifat khawaris, Apa panggil. Sifat khawaris. Baik. <tuh> Sebuah kisah yang masyhur. Kita tengok kisah yang masyhur. Ada masa sikit lagi. Sebuah kisah yang masyhur dan sahih riwayatkan oleh Ibnu Mas'ud bahawa beliau melintas di kumpulan yang duduk dengan membuat halaqah ataupun bulatan. Dia lalu ada satu kumpulan buat halaqah, buat bulatan. Mereka bertahlil, bertasbih. Dia tidak pernah dibuat oleh Nabi. Mereka duduk bertahlil situ, duduk tasbih. Tasbih, apa ni, mereka subah, kata subhanallah, mereka kata la ilah Allah. Semua benda bacaan ah, pada Nabi aja. Tetapi majlis itu dibuat. Dia buat majlis ramai-ramai. Allahu Akbar. Maka tidak pernah dilihat. Dia pernah dibuat oleh Nabi SAW. Ibn Mas'ud mengingkari perbuatan mereka Sambil dia kata Hitunglah kesalahan-kesalahan kamu Yang saya yakin Tidak akan hilang sedikit pun kebaikan kamu Apakah kamu Wahai umat Muhammad Sungguh cepat kebinasaan kamu Para sahabat-sahabat Nabi kamu masih ramai lagi Pakaiannya belum lagi lusuh Dan bekasnya belum lagi pecah Demi nyawaku di tangannya Sesungguhnya kamu beradalah agama yang yang lebih membawa kepada petunjuk daripada agama Muhammad atau kamu membuka pintu kesesatan? Mereka menjawab, demi Allah, wahai Abu Abdul Rahman, tidaklah kami hendak melainkan kebaikan sahaja. Ibn Mas'ud mengatakan, um ramai mana orang yang mahukan kebaikan tapi tetapi tidak menepatinya. Ini adalah sunan, sunan ad-darimi. Maknanya Ibn Mas'ud um lalu, kawan tu duduk berzikir ramai-ramai, buat halakah zikir dan sebagainya. Ini Mas'ud um kata, sahabat-sahabat Nabi tu ada lagi. Sebagai petunjuk kepada ibadah. Kubur Nabi pun ada lagi. Tak kering lagi tanah kubur Nabi. Sahabat-sahabat Nabi pun ada lagi tu. Petunjuk kepada ibadah. Tak lusuh lagi pakaian mereka. Maka mereka dua ada lagi. Demi nyawa aku tangannya dia bersumpah bahawa kamu sekarang ini bukan berada pada petunjuk Muhammad SAW. Jawab orang ramai itu, kami hanya nak buat baik, apa salahnya? Kami ini, kami fikir ia kebaikan saja. Memanglah orang buat benda tu fikir kebaikan. Orang tak buat tu buat maksiat tidak. Tapi tidak sedar benda itu tidak diajak Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab benda tu melibatkan ibadah. Maka jawab Ibnu Mas'ud, ramai mana orang yang nak kebaikan tetapi tidak menepatinya. Tidak menepatinya makna apa? Kebaikan ibadah khusus itu mesti menepati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia kata berdasarkan kepada dua asar di atas. Kita dapati Ibn Umar telah mengemukakan kaedah berdasar kepada hadis Nabi SAW. Itu bid'ah sesat. Setiap bid'ah itu sesat. Ini adalah kaedah yang dikeluarkan. Walaupun ramai orang menganggapnya baik. Manakala Ibn Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud. Pula menggunakan kaedah tersebut. Dengan menghukum bahawa majlis zikir yang diadakan tidak mengikuti sunnah Nabi SAW. Adalah sesat. Walaupun zikir itu sememangnya dituntut dan ada dalilnya, bacaannya. Sungguh pun niat mereka itu baik, tapi cara mereka mengamal tidak mengikut petunjuk Nabi SAW. Dan kita yakin, orang yang nak buat majlis zikir, majlis tahlil semua itu, mereka hanya berniat baik. Bukan mereka mereka jahat, tetapi mereka telah buat satu benda yang tidak sedar, bahawa mereka telah pun tidak mengiktiraf Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai orang yang paling baik dalam menghubungkan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Baik, satu lagi, Ibnu Mas'ud sekali-kali tidak menjadikan niat mereka yang baik itu sebagai keharusan kepada amalan, tetapi dia tengok kepada cara buat amal tersebut. Bermakna apa yang saya bincang dalam siri yang kedua tu, walaupun niatnya baik tapi tidak ada dalil, tidak dikira amalan. Ada dalil niat tak baik. Ada dalil niat tak baik. Itu urusan dengan Allah subhanahu wa ta'ala dan tidak diterima juga. Yang lebih teruk lagi, niat tu ikhlas. Mereka mereka untuk berzikir, untuk mengingat pada Allah. Apa salahnya? Tapi cara tu tak kena. Cara tu mesti ittiba yang kita bincang dalam siri yang ketiga itu. Tegasnya bahawa, oleh kerana itu, ulama telah mengemukakan kaedah jalan itu mempunyai hukum yang sama dengan matlamat. Jalan itu mempunyai hukum yang sama dengan matlamat jika hukum matlamat itu wajib maka wajiblah jalan salurannya dan jika matlamat itu haram maka haramlah jalan kepadanya tegasnya uh, tegasnya ibnu mas'ud dan ibnu umar memakai makna bidah itu dengan makna umumnya iaitu semuanya sesat tanpa membezakan antara bidah hasanah dan bidah sayyiah oleh itu tidak ada bidah hasanah kerana bidah itu dicela kerana dia membawa kepada kesesatan itu kata dia apa dia tegasnya Abdullah bin Umar dengan Abdullah bin Mas'ud memakai makna semua bid'ah uh itu sesat. Kalau tidak Abdullah tadi apa ni Abdullah Mas'ud masih sebut lah dia kata ah tak apalah benda baik apa salahnya tak apa tak apa buat-buat benda baik dah. Mereka larang kerana ini adalah benda yang bentuk baru yang tidak pernah berlaku. Hidup dia dengan zaman Nabi tak pernah berlaku, Nabi berzikir ramai-ramai ni -ramai, tak pernah berlaku. Tak pernah berlaku. Ah ha, ni benda tuan-tuan, matlamat tidak menghalalkan cara tersebut. Sebab tu sampai hari ni kita kata semaya hajat ramai-ramai ni masalah semaya hajat ramai-ramai, nak semaya hajat seorang-seorang. Sebab apa tak pernah berlaku zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak kira siapa buat dia tu, mufti ke dia, buat hak menteri ke, buat ketua wali besar mana pun, tak kira. Bukan orang yang kita nilai, bukan jumlah yang kita nilai, yang kita nilai dalil. Kalau orang kata takkan tak tahu dalil, ustaz takkan tak tahu dalil. Itu hujah kita nak pakai boleh lah. Takkan tak tahu dalil. Ada ramai mana. Puk-puk hal kitab tu semua tahu dalil. Dan dia engkar pada Nabi Muhammad SAW kenapa? Ada waktu tak tahu Nabi tu Nabi Muhammad dia tahu tak apa takkan. tak tahu. lah hal kitab tu nak deraka pada Nabi. Sebab apa dia deraka? Kerana bahian bainahum. Kerana ada kedengkian dalam hati dia itu kepada Nabi SAW. Baik. Belum tutup ni ada satu soalan daripada penonton ni. Ustaz adakah bid'ah kalau kata Sayyidina? Sayyidina ni tidak ada di dalam ucapan selawat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita nak selawat ala semaya, tak perlu Sayyidina. Kalau luar pada kita nak ucap ucapan yang lain-lain, Muhammad salli ala Sayyidina, nak ucapan masa kita berucap apa semua sekali tu, itu hilah di kalangan kita. Tapi kalau buat ibadah tu sendiri, ibadah kita nak selawat kepada Nabi ni, kita nak ibadah. Lepas tu kita selawat, bacalah semayang tu. Lebih baik tak payah baca Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ala Muhammad. Itulah benda yang dibaca oleh Nabi kita Muhammad SAW. Wallahu ta'ala alam. InsyaAllah esok kita akan baca. Tidak ada bid'ah ah yang makruh. Sebagaimana yang kita sebut tadi. Wallahu ta'ala alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa fawwidu amri Allah. إن الله بصير من العباد أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته